tatkala di bawah bintang yang satu, tiada darah yang tumpah, tiada jiwa yang sengsara, tiada tangan yang luka, tiada hati yang duka. Karya Usman Awang ini benar segala buat kita untuk mencari arti damai dalam kesulitan perjuangan. Namun persoalan masih terdengar. Mengapakah nilai leluhur insan budi pekerti masih ternoda dalam diri generasi madani hari ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Sekelong apresiasi saya titipkan buat tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri Melaka, Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali Rustam, barisan penegak kehakiman yang arif segala, serta para hadirin penjulang martabat warisan negara. Tun Dr. Ismail Abdul Rahman pernah mengeluh panjang dalam mengungkap definisi pembentukan rukun negara yang merupakan asas pembinaan perpaduan nasional dalam mengukuhkan identiti kebangsaan negara susulan tragedi 13 Mei 1969 yang memaparkan tragedi berdarah dalam itu pada negara Malaysia yang berbilang kaum. Malaysia hari ini sudah genap 68 tahun mencapai usia merdeka. Iya, 68 tahun sudah. Hanya memerlukan tahun sahaja lagi untuk kita bergerak mencapai angka 70 dalam makna bumi merdeka ini. Akan tetapi, dengan menjadi pengukur dambaan seluruh isi dunia, masih tidak mampu kita sematkan dalam jiwa nurani. Saya merasa alangkah bahagianya jika semua anak bangsa mampu menjadikan kesopanan, mendalamkan undang-undang, dan setia mempertahankan raja dan negara. Maka, ayah dan anak bangsa, kita duduk di meja yang sama, berpijak di bumi yang nyata. Untuk bersama, kita kupaskan 5 prinsip rukun negara yang bakal dipotretkan sebagai di bawah bayang jalur gemilang 5 sumpah anak bangsa dijulang melalui 3 indikator utama. Hadirin sekalian, indikator pertama, rukun negara diamal, tonggak kecintaan raja dan negara. Bersaksikan ke Yang Tua yang setia atas titah Sultan Mansur Shah, membunuh jawab bekal petikan nikmah yang biasa untuk ditadani. Meskipun konflik yang dihamparkan dari dalamnya amat tinggi, namun tamsilan ini menampakkan asas keberkemasyhuran sebuah empire yang menjadi tonggak negara sejahtera. Raja ialah pemimpin sebuah negara. Tanpa raja, maka runtuhlah martabat negara. Akan hal tersebut jelas menyaksikan kita betapa pentingnya institusi raja dalam memegang keunggulan dan kedaulatan. Setiap seorang raja menyemai cinta abadi buat negara. Meskipun mereka diseksa dengan tangis saya menderita, dilemparkan bom yang menghancurkan sendi-sendi tubuh, dipenggal dengan kesakitan yang amat pedih. Titis saraf mereka tidak berdiri keteng setanding, mampu diungkapkan buat pahlawan penuntut kemerdekaan, kecuali dengan kata terima kasih. Justru air dan awatan kita satukan tekad menjulang merah negara dari segala sengketa dan peganglah keberanian dan janji kesetiaan kepada raja dan negara. Hadirin yang dihormati, indikator kedua, rukun negara dilafaz mendalam perundangan negara. Masihkah kita ingat akan suatu masa dahulu pendekatan undang-undang pernah memasyurkan sistem pemerintahan kerajaan ala Melayu dalam menjadi pedoman untuk pentadbiran sesebuah kerajaan. Sebagai contoh, kerajaan Majapahit yang membuka undang-undang Putara Manawa yang berlihatkan kepada peradaban dan jenayah. Namun hari ini, kemudian dunia menerjemahkan seluruh produknya perihal bab perundangan yang negara itu tubuhkan. Thomas Jefferson menjelaskan bahawa undang-undang harus dihormati oleh semua golongan rakyat, bukan hanya golongan elit semata. Setiap hari Mahkamah Malaysia membacakan kepada kita
akan akta di bawah perundangan yang kemudiannya menentukan jenis hukuman yang bakal diterima oleh seseorang tertuduh. Implikasi menyati ini menggambarkan kita betapa sakitnya hati yang menanggung, sakit lagi badan menerima hukuman. Jelas mengajar kita untuk patuhi undang-undang negara. Maka, jadi seperti gajah dengan gadingnya agar semuanya tahu akan batas diri mereka. Saudara dan saudari, indikator terakhir. Rukun negara dipayungi menyemai akhlak berintegriti. Nasihat bunda senantiasa mengingatkan kita. Adat Melayu berlapik bahasa, halus budi, indah bicara. Biar tinggi ilmu di dada, budi bahasa jangan dilupa. Nasihat ini suaminya dipegang erat sejak kecil agar penghuni alam tidak gugur dengan sikap kesopanan dan nilai tata susila. Keruntuhan akhlak manusia hari ini kita ambil sebagai imrah. Namun setiap kali bangsa Melayu direndahkan, satu azimat yang akan termaktub dalam naluri sang Melayu. Bangsa Melayu, bangsa yang penuh dengan adab sopan. Bangganya kita menjadi anak Melayu. Tetapi hakikatnya, apa yang sudah terjadi kepada anak bangsa hari ini? Kemanakah rasa malu mereka? Dan di manakah maruah diri mereka sedang mereka letakkan? Sedarlah anak bangsa, kita ubah kekurangan yang ada. Dan kita kukuhkan nilai kesopanan dan tata susila agar gambaran ketamadunan yang terhasil dapat menampakkan nilai murni yang terbina. Sidang hadirin, rangkumannya. Rukun negara tidak membuka langkah selagi tidak yang menakul dan selagi tiada yang berbicara serta ungkapkan di mulut. Rukun negara bukan sekadar ikrar materi janji, namun sebuah lafaz janji yang penuh keagungan untuk disemarakkan dalam diri anak pertiwi. Ibarat gambar api, biar sampai jadi arang. Semoga nukilan perhal ini menjadi wadah halwa telinga yang boleh disemarakkan dalam ikatan janji yang setia. Bangkit anak Malaysia, bangkit negaraku bangkit. Julang bersama julang wasan negara. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.